Minggu ni kita orang nak bawa korang pergi ke Zoo Fox Village. Zoo Fox Village ni terletak di Miyagi Prefecture di utara Jepun. Dekat sini korang boleh tengok dan interact dengan fox yang berjalan secara bebas. So, tunggu apa lagi? Jom kita main dengan Fox! Fox ataupun kitsune dalam bahasa Jepun boleh dianggap sebagai salah satu binatang yang popular dalam folktales Japanese. Salah satu tempat yang famous dengan fox adalah di Fushimi Inari di Kyoto. Dekat sini korang boleh tengok banyak statue-statue fox. Ada statue yang besar, ada statue yang kecil dan ada di merata-rata tempat di kawasan tersebut sebagai guardian. Ini sebab fox dianggap sebagai messengers dalam kepercayaan diorang dan juga bawa good fortune. Okey, balik ke Zoo Fox Village ni. Dia dekat Miyagi Prefecture di utara Jepun. Dia terletak dekat kaki pegunungan Mount Zoo. Kalau nak ke sini, korang boleh naik bullet train ataupun Shinkansen ke Shirashi Zoo Station dari Tokyo. Dari situ korang boleh either naik bas, teksi ataupun dah sendiri ke Zoo Fox Village. Kalau korang naik bas, korang kena plan betul-betul sebab timing dia adalah limited dan hanya ada pada hari Selasa dan Jumaat. Harga lebih kurang dalam 200 yen. Korang boleh juga sewa kereta dan drive lebih kurang dalam 40 minit daripada stesen. Yang penting korang kena book awal dan jangan risau dekat sana ada tempat parking yang disediakan. Tapi jangan jadi macam kita orang. Kita orang tak plan betul-betul dan terpaksa bayar teksi sebanyak 4,500 yen. 4,500 yen hanya untuk one way. One way! Bila sampai dekat sana, korang boleh beli tiket dekat entrance dengan harga 1,000 yen dan nanti ada staff yang akan bawa korang dan terangkan rules yang korang kena ikut sebelum masuk ke Fox Village. Ada pelbagai aktiviti yang korang boleh buat dekat Zoo Fox Village ni. Mula-mula korang akan sampai ke courtyard utama diorang dan kat situ korang boleh tengok fox yang terpelihara dan juga yang terjaga. Selain tu, ada juga satu kawasan yang terbuka yang berpagar ni. Dekat sini, fox jalan secara bebas. Barang-barang korang kena jaga, jangan letak berata-rata kat lantai. Takut fox bawa lari nanti. Lagi satu, korang jangan pegang ataupun sentuh diorang. Takut kena gigit. Kalau nak sentuh fox, ada juga session yang korang boleh pegang dan dukung fox secara selamat. Tapi ada session tertentu je dan ada time slot. Yes, ada additional cost. Nanti akan ada staff yang sediakan pakaian untuk cover baju-baju korang so tak kotor. And macam biasa, kita orang sampai lambat. So tak dapat pegang fox. Dekat sini, korang boleh juga bagi makan dekat Fox ni. Tapi korang kena beli makanan diorang lebih kurang dalam 100 yen dengan staff yang jaga. Hanya tempat-tempat tertentu saja yang korang boleh bagi makan dengan jarak yang selamat. Selain itu, ada banyak lagi binatang lain yang ada dekat sini seperti kambing, rabbit dan keldai. Just anggap Zoo Fox Village ini adalah zoo yang berada di tengah-tengah mountain Senik bersalji.
Overall, Zoo Fox Village ni adalah salah satu tempat menarik yang korang kena pergi kalau ada di utara Jepun. Experience dia memang unik bila korang tengok fox ni secara up close dan personal. Itu saja video untuk minggu ni. Kita orang harap korang enjoy trip kali ni dan jumpa next location. Jangan lupa like, share, subscribe untuk konten yang akan datang. Lagi satu, follow kita orang kat Instagram @8atracks untuk gambar-gambar menarik dan update baru. Bye! Zoo Fox Village terletak di Niigei Zoo Fox Village Sini. Dekat sini korang boleh beli Bagi. Ngantuk. Kalau nak sentuh fox, boleh juga ada. Ada banyak lagi binatang lain yang ada di sini seperti rabbit, ayam, kambing, kerbau. Main sebut ni, ya Allah. Zoo Fox Village terletak apa hal? Sini.